Mampara be. Sim. Wah, me namanya. Ini. Megi. Ki Enggak. goreng. Enggak tetap. Jam sedapnya bi. Dah mandek tre. Ni sungai. Selera nampak. Cik sekolah dah dah. Cik. Bila ni agak nak kami mengangkat lagi awak. Ini kata mbaknya. Pasalnya siap meto. Kenapa? Nya. Aku. Hei. Nung lekat tali. Temasan tali aja. Ya. Nama tak. Hai, selamat petang. Ah, bertemu lagi dalam channel saya, channel Penyangin. Oke, okay, petang ni kita santai-santai di Tanjung, guys, sambil nonton ataupun inainya apa tu ngintu daun empasa. Cuaca elok, memang hari-hari elok, guys. Memang musim kemarau ni. Tapi saya hari ini tak turun lah. Rehat. Nah, sudah kepenatan, kita rehat dulu lah. Lain kali kita pergi lagi. Ya, nggak enaknya. Itu udah pasal. Teman lihat radio. Ini kan pasal suhu kalau begitu. Peminat mie goreng. Ibu bom dah makan Maggi goreng. Maggi goreng. Untuk kemarin ini ke bahasa asing. Siapa mandai? Enam. Sudah mandai. Sudah. Nanti dia lagi. Nanti mandai dua nak pun. Kini ke? Pasuk. Pasuk keruai. Kini ya. Ya sudah mandai. Tadi. Di rumah ay gila ya tetes gua nih memang saya benar deh pasar suaranya lah mana makan pasar suar tutup aja. Tiga kau mai yang baru tanya. Kau mai mesin aja. Bibi kak tu. Bibi bahasa asur, mai bahasa kutu. Kalau rangkai. Pagi ngambil baru enak. Nah, lumayan nak. Tapi cuaca lalu panas. Ya, lah. Iya penyamuk. Nyamuk lagi dah.
hari sudah gelap, guys. Kok berapa jam ini? 7 hari itu. Wah, kita awas seperti itu. Masa gelap, guys. Cuaca tanya. Oh, cuaca. Ya, kita sampai atau kita sampai ya? Mana upang gay? Upang gay. Nah, ibu sepiannya. Kaya baik, baik tu kemawai. Oh, dulu dia. Aja, ini dia. Ya, betak tisi pun atas tengku. Nama new tuai, new longgu. Atau pasti bawah. Jadi ane dah punya di cek tempat saya. Okay guys, okay bertemu lagi di petang nih di dalam channel apa lain. Okay. Ini gunanya masak pucuk ubi. Okay, pucuk ubi asal, ubi kusuk. Tuh daun ternyata, tuh daun kenal tu, daun bok, daun ajinomoto. Kira keras, mulai kuda. Dah, ini nak muda tu. Orang zaman dulu pakai daun ni guys untuk rasa ajinomoto. Kita tunggu bawang kita masukkan ikan bilis bersama dengan cili. Okay. Oh. Pakai sambal bilis ya tadi, sambal bilis kering untuk masak pucuk ubi. Kita dah tunggu. Okay, kita nak masukkan pucuk ubi. Tepuk
basah kusu. Semua yang lain mati basah kusu. Tunggu. Ini memang setiap yang lain ini. Dan hari ada tu awak ada ketidur. Bei. Adik dan anak cawe awak tidur. Nalek lemang tai. Lagi nak tidur. Awak tadi nak tidur. Nah, tidur. Nó thử lý mà hùng tí thôi nhá, có một bên tòa nhà này. Anh này bảo đây, bảo đây. Anh này cho quen cho một hệ ứng quật này. Đã quên của đời bậy đấy. Đấy. Ừ. Nhìn rồi đấy. Nhìn. Nhìn. Đó. Chúng ta không được ngát. Tháp ai mà nhìn rồi? Tháp nam à? Ồ mù. Nói. Nó xa dưa đấy. Nó là nằm đại giang ngộ của vật phẩm. Nó là nằm đại giang ngộ. Nó là nằm đại giang ngộ. Cô giác kia chắc chắn. Cô giác kia. Ok guys. Kita nak terus makan dan jangan lupa like, comment, share dan subscribe channel ini. Menyelerakan. Bye bye. Lauk special malam ini.